Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyertai ratusan rakyat berbilang kaum memeriahkan Majlis Rumah Terbuka sempena Tahun Baru Cina 2023 di Wisma MCA hari ini. Beliau yang mengenakan batik merah tiba pada jam 9.30 pagi diiringi isteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Beliau disambut barisan kepimpinan tertinggi MCA yang diketuai Presiden MCA Datuk Seri Wee Ka Siong sambil diiringi persembahan tarian singa. Turut hadir ialah Timbalan Perdana Menteri merangkap Presiden Barisan Nasional Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil, Timbalan Presiden UMNO Datuk Seri Muhammad Hassan dan Timbalan Presiden MIC Datuk Seri M. Saravanan. Beliau serta semua pemimpin lain kemudian menyempurnakan acara tradisi menggaul Yisang, hidangan utama musim perayaan yang dianggap juadah membawa tuah dalam kalangan masyarakat Cina.